Keikhlasan Aidil Adha dihayati bersama TV9, empat suara bersatu dalam kemeduan stylista Ampla. Kata yang digambarkan kian menyepi dalam telefilm Seberang Takir. Angah, angsuk tak dirasa nak sisihkan Maru. Kenapa ni, ya? Cinta terhadap wanita difahami dalam Overcoming Hardship by Sheikh Yahya, Loving a Woman. That the Prophet SAW never held back in his discussions with his spouse. Hijrahnya disalahertikan dalam telefilm Artis Pun Bertuhan. Artis kak, banyak duit. Tak ada ketuk duit Datuk. Perempuan tu, dia ada jin kepada dia. Aidil Adha disyukuri bersama TV9 saluran 119.